Assalamualaikum. Member tanya, tak ada ke gambar lain selain anime? Cara nak tukar senang je boy. Senang boy. Possible boy. Pergi dekat tema balik. Contoh kau guna yang ni. Okay. Kau buka notepad. Tarik file ni. Tukar bukaan. Alright. Second, kau pergi dekat link ni. Copy. Yeah. Dari wallpaper boy. Contoh wallpaper boy, pilih lah boy yang mana kau suka boy. For me, aku suka benda black wallpaper sikit. Kita just akan ambil contoh ya. Kau ambil ni kita copy image address. Benda yang kau perlu tukar kat sini ni. Kau paste, tukar. Paste. Ni benda yang kau perlu tukar. Alright. Lepas tu kau buka kau punya Discord. Kecil kan, supaya senang kau nak tengok. Kau save, automatic Discord kau tukar. Easy boy, just like that. 1, 2, 3, tap. Yeah, like that. Alright. So itu sajalah. Jadi buat apa sendiri suka, just nak cari wallpaper, hanya guna laman web imgirl.com. Cari wallpaper, find what you need, what you like, anything you want. Okay, ciao. Assalamualaikum.